Hai guys, hari ini kita akan unbox Samsung Galaxy A22 5G. Tengok phone ni best ke tidak? So, bulan ni Samsung dah lancarkan smartphone baru iaitu Samsung Galaxy A22. A22 ni dia ada dua version lah, okey, satu yang LTE version dan satu yang version 5G. Yang aku dapat ni dia version 5G lah, lepas tu memory dia 128GB dan 8GB RAM lah. Yang version 4G tu dia 128GB dan 6GB RAM lah. Tapi hari ni kita akan tengok yang version 5G dulu lah, sebab yang version 4G tu dia belum launch lagi. So, tanpa membuang masa, sekarang kita akan tengok design kotak dia dulu, okey? So, kotak dia putih, lepas tu atas ada tulis Galaxy A22 5G. Lepas tu dekat tengah ni phone dia dan bawah ni dia ada logo Samsung lah. Sebelah kiri dia tak ada benda. Sebelah kanan dia ada tulis Galaxy A22 5G lah. Atas ada tulis model dia dan memory dia. Dan bawah tu tak ada benda lah. Kat belakang pun tak ada benda juga. So, sekarang kita akan unbox dan tengok apa yang you akan dapat masa beli phone ni. Okay? So, masa buka korang akan dapat user manual dan warranty card. Lepas tu kat depan sini dia ada tulis dia punya selling point, iaitu Full HD Plus 90Hz refresh rate. Lepas tu triple camera dan side fingerprint scanner lah. Okay, yang ni nanti kita tengok. Lepas tu kabel USB Type-C, charger 3 pin 15W dan SIM eject aja. Handsfree dan casing elect lah sebab Samsung dia tak ada bagi. Okay, so ini design dia lah. Okay, kat sebelah kanan dia ada volume button, power button dan fingerprint scanner. Kat bawah pula dia ada 3.5mm audio jack, mic, USB Type-C dan speaker. Kat sebelah kiri dia ada tempat letak SIM. Lepas tu dia boleh support 2 nano SIM dan 1 memory card. Kat atas pula dia ada second mic. Kat depan dia pakai water drop screen lah. Kat belakang dia ada 3 kamera, flash dan logo Samsung lah. So, design A22 ni memang cantik, I sangat suka. Design dia nampak simple and nice lah. Okay, dia tak ada corak tapi dia plain aja. Lepas tu cover belakang dia pakai yang plastik lah. Okay, lepas tu cover dia jenis yang matte lah. Okay, korang boleh nampak dekat sini. So, dia nampak macam senang kotor lah, tapi dia tak akan ada cap jari dekat sana lah, macam korang pakai tempered glass matte lah. Okay, lepas tu screen kali ni I rasa dia nampak besar sikit. Lepas tu masa pegang pun I rasa agak sedap lah. Hand grip dia memang rasa sedap lah. Okay, memang I sangat suka lah masa pegang phone ni. So, sekarang kita akan tengok apa spek yang ditawarkan oleh Samsung A22 ni. So, first kita tengok display dia dulu. Display dia menggunakan 6.6 inci. Lepas tu dia menggunakan TFT display. So, phone ni dia menggunakan display yang biasa sajalah. Okay, tapi walaupun dia menggunakan TFT display, dia masih boleh menghasilkan gambar yang agak cantik dan color yang agak nice lah. So, kalau korang nak gunakan phone ni untuk layan movie memang best lah, sebab color dia memang cantik lah. Lepas tu phone ni dia pun support 90Hz punya refresh rate lah. So, screen dia memang nampak nice dan performance dia memang smooth lah. Okay, lepas tu kita tengok memory dia pula. Kalau dari segi memory dia menggunakan 128GB dan 8GB RAM. So, 128GB dan 8GB RAM memang kira agak cukup lah untuk kegunaan harian. Kalau korang rasa tak cukup, korang boleh add on memory card dia lah. Memory card dia boleh support sampai 1TB lah. Lepas tu kita tengok kamera dia pula. Kalau dari segi kamera dia menggunakan 48MP untuk main camera, 5MP untuk ultra wide angle dan 2MP untuk depth camera. Kamera selfie dia pula 8MP. So, aku pun dah test ambil beberapa gambar. So, ini kualiti dia lah. Ambil gambar dekat tempat yang terang dia pun cantik. Ambil gambar masa malam pun nice juga. Cuma kamera selfie dia kurang nice sikit sajalah. Lepas tu kita tengok bateri dia pula. Kalau dari segi bateri dia menggunakan 5000mAh dan dia support 15W fast charge. So, bateri 5000mAh ni I rasa agak besar jugalah. So far kalau korang nak gunakan untuk kerja harian, biasa dia boleh tahan 1 hari sampai 1 hari setengah lah. So, kalau korang nak gunakan phone ni untuk pergi jalan-jalan ke, melancong ke apa kan, biasa korang tak perlu bawa power bank lah. Okay, sebab bateri phone ni dia memang agak tahan lah. Lepas tu kita tengok chipset dia pula. Kalau dari segi chipset dia menggunakan MediaTek D700. So, chipset ni chipset baru daripada MediaTek lah. So far performance dia memang nampak mantap lah. Okay, korang tengok aku masuk apps apa tu semua dia agak laju. Chipset MediaTek ni dia dah kira banyak upgrade lah kalau compare dengan yang dulu.
So far aku guna macam ni, I rasa agak laju jugalah. So kalau korang nak gunakan untuk kerja harian, I rasa so far no problem lah, sebab performance dia memang laju lah. Lepas tu kita tengok interface dia pula. Kalau dari segi interface, phone ni dia menggunakan One UI 3.1 based on Android 11. So Samsung UI ni memang nampak nice lah, okay? Sebab ikon dia cantik dan UI dia senang untuk digunakan lah, okay? So sekarang kita akan test sound quality dia lah, okay? So sekarang kita akan tengok apa function yang ada dekat dalam phone ni lah, okay? Saya akan highlight sikit tentang function dia lah. So phone ni dia ada eye comfort shield dengan dark mode lah. Lepas tu I tak nampak ada NFC lah. So aku pun tak tahu dia ada NFC ke tak. Tapi dia sini dia ada quick share dengan nearby share lah. Lepas tu phone ni dia ada support Dolby Atmos. Lepas tu ada face unlock dengan fingerprint scanner. Kalau dari segi kamera, dia ada portrait mode, ada video, ada panorama, pro, hyperlapse, night dengan slow motion. Lepas tu dia tak ada AR sticker lah. Kalau korang nak jadi kucing ke anjing, I rasa korang kena download apps yang lain lah. So I rasa itu saja function dia. So sekarang aku akan share kat korang semua function yang ada dekat dalam phone ni lah, okay? Aku akan screenshot semua function dia. So kalau korang nak beli phone ni, korang boleh survey lah dekat sini dulu. Dia. So sekarang aku tengah rakam guna Samsung Galaxy A22 5G ni. Okay, ini kamera selfie dia punya quality lah. Okay, korang boleh nampak agak okay lah. Boleh kira boleh tahan lah. Okay, kita lari sikit tengok macam mana. Okay, ini quality dia lah. So sekarang kita tengah guna Samsung A22 ini untuk buat rakaman. So ini quality dia lah. Okay, korang boleh nampak kat sini. So far, I rasa okey lah dengan harga macam ni. Terrun sikit. Okay. Okay, ini quality dia lah. So dah habis tengok semua tu. Sekarang kita akan tengok apa yang best tentang phone ni dan apa yang tak best tentang phone ni. Yang best tentang phone ni ialah dia menggunakan skrin yang agak besar. Dia ada network 5G dan performance dia memang laju lah. So kalau korang nak cari satu smartphone yang skrin dia besar, bateri dia tahan dan performance dia laju, korang boleh consider lah ambil Samsung yang ini. Lepas tu apa yang tak best tentang phone ni? Yang tak best tentang phone ni ialah dia menggunakan TFT display. Lepas tu dia tak ada dual speaker dan video recording dia kurang nice lah. So kalau korang jenis suka gunakan phone untuk buat vlogging ke apa, phone ni I rasa kurang sedap sikit lah. Kalau korang nak gunakan phone untuk vlogging, korang boleh ambil yang Oppo A93 lah. Sebab sekarang Oppo A93 ni dia offer dalam 800 ke 800 lebih saja korang sudah boleh dapat dah. So kalau korang nak beli phone ni, aku akan sharekan link dia dekat description sana lah. Sebab kawan aku dia ada kasih banyak free gift lah dekat dia punya online store sana. So kalau korang tengah nak cari handphone baru, korang boleh survey lah dekat link dekat description sana. So itu saja untuk video hari ini. Kalau suka video ni, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.